Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat petang. Hari ni Abang Ahmad ada settle job dekat area sini, so saja lalu kan. Nak jalan kaki lah. Abang Ahmad nak try naik apa? Jambat lama dekat hospital UDM. So kawasan ni kira dalam perusahaan area BM lah. Jadi sekarang jalan kaki pergi ke jalan hospital. Kota ini dekat sekolah nak balik lah. So parent dan sekolah, lepas sekolah semua tunggu lah ni. Pertahanan awam area BM, sana semua nak pergi kulit malma. Ni semua jalan one way guys. Dia petang-petang buat video. Itulah ada masa kan. Kat sini pun ada gerai kedai makan Nuri. Mak tak pasti lah, kedai orang Melayu Malaysia ke ataupun kedai orang Indonesia. Cuma selalu-lalu lah kan, tapi tak pernah singgah kedai tu. So ada parking lah kedai ni pun. So tak better lah tu parking kat sini. Ni pun ada parking. Banyak juga parking kat sini guys. Lorong usaha naik dia 4 nama jalan dia. Ni banyak lah orang lepak guys. Lori cafe. Kalau kawan ni hati-hati ya, takut jatuh terguling. Tengok pemandangan kan, layan petang-petang kan. Ini daripada arah Kampung Baru lah, arah Kulim masuk Pekan BM. Depan tu hospital BM. Thank you.
sekolah lah. Dengar lagi bunyi ambulans. Masih sibuk lah dia sini guys. Ini tak silap Abang Mat, sekolah apa? Convent ke Methodist? Sekolah lama ni. Hospital mungkin minta jam. Orang nak zoom sikit. Di sini pun dah ada rumput lah. Dia balang. So tak biasa kan. Tapi nampak okey lagi lah. Tapi dia bunyi apa? Kalang tepi-tepi darab. Ya, kita turun guys. Macam biasa kalau turun ni elok nak pegang eh. Tak tergolek pula. Agak usia ni orang tua-tua kena hati-hati lah. Sebab tinggi sungguh. Kalau tergolek ni confirm dah ICU. Dulu time wabak dulu boleh tahan kalau kita ni sibuk. Lalu pejabat kesihatan ni dia tak tahu lah masih buka ke atau tak hospital. Jalan kaki baru eh.